keselamatan, anda diminta terus duduk dan penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan sehingga tanda isyarat pasangkan tali keledar dipadamkan. Dan diharap kita akan berjumpa lagi. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Terima kasih kerana menyertai penerbangan Air Asia dan salam hormat. Saya Fernando dari Kuala Lumpur.